Tak nak. Tak nak apa? Jom kita pergi makan, nak? Tak nak makan. Minum? Tak nak minum. Tak nak senyum. Tak nak buka mata. Habis tu nak apa? Nak kami tiga? Aku nak pujuk elok-elok ni. Maaf. Dadahlah tu merajuk. Nak buat macam mana? Saya bukan sengaja jaket awak. Tak sengaja kepala otak awak. Kereta tu bulanan pun tak boleh bayar lagi. Awak dah jual. Jual pun sebab nak beli makanan kucing. Lelaki memang ramai macam ni kan? Mula-mula nak kapal dulu, beria buat baik dekat kita. Bila dah dapat, asyik marah je. Dia dah lupa betapa susah dia nak dapatkan kita dulu. Jangan pula satu masa nanti, bila saya bawa diri, awak baru nak pesan. Tak, tak. Sekarang kereta saya macam mana? Bebe, ada anjing lah! Ha, elok dah tu. Lari di masalah. Awak nak tanyalah. Tanyalah. Kalau tak tanya lagi bagus. Baik kau serius sebelah aku tumbuk ke kau? Okey, okey. Ha, nak tanya apa? Betul ke lelaki tak serius sayangkan perempuan? Macam mana pula boleh fikir macam tu? Kawan saya cakap. Kau awak lelaki ke perempuan? Pondan. Aish, sebab inilah aku tak nak bagi kau kawan dengan pondan. Awak cakap apa? Eh, tak ada apa-apa. Lelaki, bila dia sayang, dia akan sayang sepenuh hati. Cuba awak tengok dekat sana. Dia baru putus dengan kekasih dia. Perempuan tu minta putus atas alasan ada lelaki lain. Perempuan tu tak sedar, dia dah kehilangan lelaki yang betul-betul sayangkan dia. Tu dia buat apa pula tu? Tu proses ke arah depression. Diorang ambil tadi. Lepas tu? Awak suruh tengok je kan? Hesh, dia ni. Takpelah. Lagipun dalam beg tu ada RM5 je. Lepas tu IC dengan kad bank apa semua tu? Saya mana ada IC? Bahar tengok. Nak bertumbuk? Tak adalah. Cuma saya rasa bersyukur sebab beg je yang hilang. Kalau awak yang hilang, mungkin saya boleh jadi gila. Siapa lagi? Jadi gila-gila. Awak pergi mana semalam? Kenapa senyap je tak kontak? Pergi disco. Tak payahlah nak menipu. Awak bukannya jenis macam tu. Betul-betul lah. Maaflah, semalam tidur awal. Penat sangat main judi ayam. Oh, okey. Kenapa tanya? Saja tanya. Oh, okeylah. Nak pergi main perempuan je. Sebenarnya, saja tanya aku tu bermaksud aku betul-betul bagi lepas kau. Kenapa lelaki susah sangat nak faham? Kita risaukan dia. Kalau tak sayang, tak adanya kita bazirkan masa tanya pasal dia. Eh! Main perempuan! Syamim! Sini kau! Awak, saya laparlah. Okey, jom makan. Dekat mana? Ikutlah, saya okey je. Alah, saya nak ikut awak. Asalkan dapat makan je. Okey, kita makan dekat Gombak. Kenapa Gombak? Awak pernah pergi dengan siapa kedai tu? Mana ada. Kenapa awak suka fikir macam tu? Perempuan? Oh, so maksudnya ramailah perempuan sebelum ni. Eh, bukan macam tu. Ish, lelaki semua samalah. Macam mana tahu lelaki semua sama? Itulah perempuan. Bila lelaki buat silap, semua cakap lelaki tak guna. Lepas tu buat story IG, lelaki semua sampah. Tapi mereka tak sedar. Ayah mereka yang hantar mereka ke sekolah masa kecil tu pun seorang lelaki. Yes! Lelaki menang! Lelaki semua dah menang!